Unit 1. Lesson 1. Activity 1. Page 6. Listen, point, and say. 20. 30. 40. 50. 60. 70. 80. 90. 100. Unit 1. Lesson 1. Activity 2. Page 6. Listen and say what's next. 1. 10. 20. 30. 2. 30. 40. 50. 3. 50. 60. 70. 4. 70. 80. 90.